Video ini saya akan ajar macam mana reset pocket wifi. Jika anda dah lupa dia punya wifi nama password kan, so nak reset macam mana? Ingatkan itu modem mesti ialah power on punya status. Okay, pusing pergi belakang, cuba ada satu kecil-kecil punya button tak? Dekat sini. Okay, tekan lama sikit. On hold lebih kurang 3 hingga 5 saat. Dia punya screen akan padam hidup balik. Jika tak ada screen pun tak apa. Macam modem ini, dia tak ada screen kan? Dia akan padam hidup balik. So maksudnya sudah jadi balik default lah.